Assalamualaikum guys, selamat kembali ke channel Adi Motoran Vlog. Okay guys, hari ni aku nak kongsi dengan korang 5 sebab ride solo lagi best daripada kita konvoi ramai-ramai. Kalau korang nak tahu 5 sebab ride solo lagi best, korang kena tonton video ni sampai habis. Dan jangan lupa like, comment, share dan subscribe. Dan nyalakan butang loceng untuk notification video yang akan datang. Dan kepada siapa yang nak berkongsi rezeki dengan aku untuk channel AMRV ini, korang boleh tekan butang super thanks ataupun terima kasih dekat bawah. Korang boleh bagi serendah RM6 guys, mengikut keikhlasan hati korang lah. Tapi paling rendah korang boleh bagi RM6. Okay, jadi sebelum apa-apa kita tengok intro ni dulu. Number 1. Okay guys, yang pertama sebab kenapa ride solo lagi best daripada berkonvoi ramai-ramai adalah kita boleh gerak bila-bila masa, bila kita dah bersedia lah, tak kira pukul berapa kan, ikut keselesaan kita sendirilah. Lagi satu, kita tak payah nak tunggu-tunggu orang, kadang-kadang sampai kena sidai, janji pukul 10, pukul 11 pun tak sampai lagi. Lagi satu, bila dah ride, bila kita nak balik tu, bila-bila masa kita rasa kita nak balik, kita dah boleh balik. Tak payah tunggu orang lah. Biasanya kalau dengan kawan-kawan ni, biasalah kan. Bila kita nak balik, nantilah dulu, relax dulu. Kita lepak dulu. Singgah minum dulu kan. Padahal badan dah letih dah kadang-kadang tu. Itu adalah kelebihan pertama untuk ride solo. Number 2. Okay guys, sebab kedua kenapa lagi best ride solo adalah kita boleh berhenti bila-bila masa yang kita nak berhenti lah. Kadang-kadang tu nak berhenti si minyak lah, nak pergi tandas ke kan. Biasa macam kalau konvoi ramai-ramai ni, dia ada 2-3 tempat perhentian. Selagi tak sampai tempat perhentian yang dalam list jadual tu, memang tak akan berhenti lah biasanya. Akan isi minyak siap-siap. Dan bila sampai ke destinasi seterusnya, baru nak isi minyak. Kalau kita ride solo, kita boleh berhenti bila-bila yang kita nak. Kadang-kadang yang nak pergi tandas tu, itu bukannya kita boleh ikut jadual sangat. Kalau dia nak terkucil, sampai time tu kena pergi juga terkucil dia, kan? Kadang-kadang kita ada nampak tempat-tempat menarik, dan kita nak berhenti. Kadang bila kalau ride dengan ramai ni, kawan-kawan ni kan, bila kata, nak berhenti situ lah, sana seronok. Alah, aku pergi tak seronok lah, kawan tu cakap. Tak cantik lah tempat tu. Sedangkan kita dalam hati nak pergi. Tapi bila ride solo, kita boleh pergi. Jadi kita tak payah nak tanya siapa-siapa, kita nak berhenti pergi tempat tu, kita boleh tuju je terus. Itu adalah sebab kedua kenapa lagi best ride solo. Number 3. Sebab ketiga adalah kita boleh menunggang dengan cara kita sendiri. Bila kita rasa kita nak laju, kita laju. Bila kita rasa kita nak slow, kita boleh slow. Kalau ramai-ramai ni, selalunya kita akan ikut pergerakan konvoi itulah kan. Kalau dia orang laju, kita kena lajulah. Kalau tidak, tertinggal pula. Kadang-kadang bila dah konvoi ni, ada yang kawan apa, alah kita ride-ride santai je. Tapi dia punya santai 1.3, 1.4, kadang-kadang yang modi tu sampai 1.6, 1.7. Kepala otak dia santai. Kan? Kepala bapak engkau. Jadi bila kita ride solo ni, kita tak payah kejar orang, tak payah ikut top speed orang. Kita sendiri kita. Okay? Itu adalah sebab ketiga. Number 4. Okay guys, untuk sebab keempat adalah mengubah fikiran. Kadang-kadang kita ubah fikiran tempat mana kita nak pergi tu kan. Kadang-kadang kita dah cadang cuti. Contoh, 25 hari bulan ni kita cuti. Sebelum kita cuti tu, kita akan fikir mana kita nak pergi. Lokasi yang kita nak tuju tu. Jadi, mungkin 5 hari sebelum tu, kita fikir nak pergi tempat A. Tapi bila 2 hari sebelum hari kita cuti tu, kita nak tuju tempat B. Jadi tak masalah sebab itu atas keputusan kita sendiri. Jadi kita tak payah tanya orang. Dan lagi satu, kalau tiba-tiba tukar keputusan nak pergi tempat
ride ni, kalau kita dengan kumpulan, boleh jadi perbalahan juga tau. Seorang ni cakap, apa ni kau tukar pula ni kan, tiba-tiba pergi tempat lain. Dia akan jadi sedikit masalah. Bila kita ride solo, kita boleh tuju mana yang kita sukalah. Bila-bila saja kita boleh tukar haluan kita. Itu adalah sebab keempat kenapa lagi best ride solo. Number 5. Okay guys, yang kelima sebab kenapa lagi best ride solo adalah kita boleh mengasah lagi kemahiran kita, cara kita menunggang lah. Bila kita ride solo ni, kita boleh menunggang dengan secara selamat lah. Kadang-kadang bila konvoy ni, tahulah kan, kita akan ikut rentak kawan kita. Dalam kumpulan tu mesti ada yang bawa motor gila-gila ya. Kadang-kadang kita sampai terikut kan. Bila masa kita ride solo ni lah masa kita untuk mempercekapkan kita punya tunggangan. Sebab kita seorang-seorang ni, kita boleh perhati kita bawa motor okey tak okey. Layan corner berani tak berani. Kalau cerita pasal main corner ni, kalau kau tak agak-agak, kau mesti jatuh. Okey? Kena berani kalau nak main corner. Macam aku cakap tadi, bila ride berkumpulan, kita akan ikut rentak orang. Kita nampak kawan kita ni main corner, kita pun mesti nak main corner juga. Sedangkan kita tak mahir. Jadi bila ride solo ni, kita boleh mempercekapkan kemahiran kita menunggang lah, menunggang motosikal. Jadi itu adalah 5 sebab kenapa lagi best ride solo. Walaupun kadang-kadang kita nak juga ride ramai-ramai kan, tapi sekali-sekali macam pada beginner lah kan, lebih baik ride solo lah. Untuk awal-awal tu, bila dah sedikit mahir, barulah kita pergi konvoy yang berkumpulan. Sebab apa? Bila berkumpulan ni, risiko tu banyak guys. Jadi ramai kepala yang ikut ni, macam-macam perangai ada guys. Jadi untuk beginner, korang kena pastikan motor korang tu dalam keadaan baik lah kalau korang nak pergi ride solo ni. Sebab apa? Tak ada kawan nak tolong tunda lagi. Kalau ride berkumpulan ni adalah member tolong tunda. Itu pun kalau dia tak tinggal kau kat belakang lah kan, motor kau standard. Member ni semua modi-modi dia, tayar halus-halus macam sotong tu kan. Macam kaki sotong tu. Memang kau kena tinggal lah kalau kau standard bapak punya kan. Jadi itu saja 5 sebab kenapa lagi best ride solo berbanding dengan berkumpulan. Okay guys, ini aku cerita 5 sebab kenapa lagi best ride solo. Kalau korang nak aku cerita tentang 5 sebab kenapa lagi best kalau ride konvoy berkumpulan, kalau korang nak, korang komen di ruangan komen di bawah. Dan jangan lupa like, komen, share dan subscribe, dan nyalakan butang loceng untuk notification. Dan kepada yang nak berkongsikan rezeki dengan aku, boleh tekan butang terima kasih ataupun super thanks dekat bawah. Jadi kita jumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye. Di mana? Salah lagi di rumah deh guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe. And subscribe. And subscribe. Yang sudah ada.